Hey guys, Assalamualaikum. Welcome back to Double Shah Channel. So, untuk viewers baru, please subscribe to our channel. Saya nak share video interview saya bersama orang ramai. So, saya tanya pada orang-orang bujang yang single, saya tanya apakah your expectation in marriage. So, sebelum tu, disclaimer. Apa saja jawapan mereka, tak ada yang kita kata betul ataupun salah. Ini hanyalah pendapat orang ramai. Personal opinion berdasarkan pemikiran mereka, berdasarkan apa experience mereka. So bila diorang share pendapat, kita kena terima sebagai satu pendapat, bukannya jawapan daripada pakar. So jom kita tengok apa jawapan mereka. Okay, my expectation dalam perkahwinan is to get an understanding and a very supportive wife. I want my wife to understand me and give me time to do my hobby, whatever I do, support me, and that's it. Pandai memasak ataupun tak is not important. Kalau pandai memasak, it's a bonus, it's a plus, but it's not a must. Kalau tak pandai masak pun boleh belajar slow-slow. There is a change in the expectation of marriage nowadays. Pada zaman dahulu, individu hanya expect the basic needs from their spouses seperti makanan, pakaian, tempat tinggal dan juga keselamatan. Tapi sekarang, individu expect more on the emotional support from their spouses. Many of us are working, so we need someone that we can share our thought and our feeling, and someone who can boost our self-confidence. Okay, first thing is, ini memang orang kata utamalah, lagi-lagi dah tengah hangat couple ni kan. Mestilah korang nak tengok muka partner korang hari-hari, macam lah makan pun sama-sama dengan dia. Bangun tidur pun muka dia tidur sama-sama, spend time together. Next is, bila korang dah ada anak, hubungan korang suami isteri ni dia macam like makin kukuh. Happy family, pakai baju sama-sama, spend time together. Kita manusia ni orang nak kata perhatian. Perhatian. So kalau hari-hari jumpa dia, so perhatian tu memang tak pernah putus lah. Attention tak pernah putus. Dah ada anak pun intention tu makin kuku lah, makin kata makin inilah. Someone yang support you, yang akan see the best in you, sokong you emotionally and be there for you, yang tu paling penting. Yang dunia-dunia ni macam lupa duit tu dah jatuh hingga 2-3 kot. Perkahwinan ni merupakan tanggungjawab dan kerjasama bagi pasangan suami isteri dan bukan semata-mata untuk keperluan seks. Saya tak letak expectation tinggi pun dalam perkahwinan. Sebab bagi saya, bila berkahwin dia tak sama dengan waktu bercinta. Sebab saya takut bila saya berkahwin nanti, bila saya letak expectation yang sangat tinggi, saya takut bila saya berkahwin nanti saya kecewa. Bila dah kahwin, kita dah tidur sebantal semuanya kan. So saya takut nanti bila suami saya tu, tantah dia sejenis yang OCD. Tapi waktu bercinta saya tak tahu pun dia OCD. Tantah dia tak boleh tengok rambut ke, dia tak boleh. Dia memang sejenis yang particular sebenarnya. Tapi tak adalah macam takut untuk berkahwin, tak. Jadi saya mengambil pendekatan untuk saya terima seadanya. Saya tak boleh letak expectation yang sangat tinggi seperti I nak orang tu dia kena pandai masak, dia kena boleh pandai urut I. I tak nak macam tu. So expectation aku ni macam tak tinggi sangat lah. Aku tahu yang realitinya perkahwinan ni tak sama dengan waktu bercinta, dan perkahwinan ni juga tak sama dengan apa yang ditunjukkan dalam televisyen semua tu, dalam drama semua tu. Sebab aku, walaupun aku tak berkahwin, aku masih bujang, tapi aku perhati dan apa yang aku baca, memang benda tu tak sama lah apa yang aku tahu lah. Sebab aku tengok juga, belajar juga daripada kawan-kawan aku yang berkahwin, orang lain yang berkahwin, dalam kalangan keluarga aku sendiri. Tapi dalam perkahwinan tu kan, kalau boleh, dalam perkahwinan aku tu, aku nak tiljanah lah. Tiljanah ni tak semestinya korang berkahwin sampai korang mati, tak. Tiljanah ni adalah sampai ke syurga. So maksud sampai ke syurga ni, aku nak walaupun bercerai, na'uzubillah min zalik lah, aku memang aku tak nak bercerai, tapi walaupun bercerai ni contoh, aku still nak dia pun ke syurga dan aku pun ke syurga, anak cucu aku pun ke syurga. Tu je lah. 5 ke 10 tahun pertama tu adalah fasa, it's a learning process. So dalam learning process ni, pada saya mengharapkan pasangan saya lebih cuba memahami dan mengenali saya. Tak ada condemn, tak ada complaining within that time. Yang ada hanyalah complimenting. Selepas fasa 10 tahun, I believe that semua orang pun akan tunjuk true colours dia sendiri. So, selepas 10 tahun, which means benda tu mungkin tak ada. But saya berharap selepas 10 tahun tu, perkahwinan tu menjadi lebih ceria, lebih fasa yang menyeronokkan, fasa matang dan fasa yang lebih
terjamin dan lebih senang serta harmoni. Hada dengarkan jawapan orang-orang single terhadap apa yang diorang expect terhadap perkahwinan. So next time kita akan share video interview orang yang dah kahwin pula, apa expectation mereka dalam perkahwinan. So mungkin berbeza sikit dengan jawapan orang yang bujang kan. Itu saja untuk video kali ini. Please subscribe to our channel dan tunggukan next video. So itu saja. Bye. Assalamualaikum.